Assalamualaikum. Okay, hari ni kita nak cuba trace misfiring untuk Mazda 6 guna scan tool Launch X431 Pro 3. Baik, ini tadi saya masuk dekat OBD, EOBD lah. Okay, kita keluar balik. Kita masih dekat EOBD. Pasal ini sistem baru ni, kebanyakannya pakai canvas lah. So kalau canvas system, kalau kita generate guna EOBD ni, dia boleh ni lah, contohnya dia mesh lah, mesh spark. Okay, prototip canvas ISO 157654 canvas. Okay, so sekarang kita nak detect dia, trouble code dia dah ada clause, dia ada keluar dekat code dia, ada clause misfire, random misfiring. So kita nak cuba check lah. Kita masuk dekat test result on board monitoring test mode 6, and then dia ada keluar misfire cylinder 1 sampai cylinder 4. So kita ni engine tengah start, tengah idle. Dia tengah idle, gear D. So saya end kan dia, saya handbrake. Ok, sekarang test value tak ada lah. Dia test value next misfiring count, dia dapat 1. Last current driving, dia dapat 1 misfiring. So ini untuk cylinder number 1 lah. Kalau tadi kita next, dia ada 1 test value 1. Kita keluar balik, kita pergi cylinder number 2, test value 0, and next 0. So there's misfire count for last current driving circle, dia tak ada detect ada misfiring yang nombor 2. Kita masuk cylinder nombor 3, tak ada value. Test 00. Sini exponential weight moving average circle count for last 10 driving circle. Jadi kita dah start tengok tiada. Kita back, kita pergi cylinder nombor 4, test value 0, next pun 0. So kita kena test drive dulu lah. Tapi ni saya dah cuci dia punya, saya dah iriskan dia punya kod history lama dia. So yang ni dia 0 lah. Kalau tengok video lepas ni, saya akan share video sebelum saya cuci, sebelum saya padamkan iris dia punya trouble code. So yang ni kita next, test value 1, dia dah detect. So ni cylinder nombor 1, coil dia dapat ada misfiring lah, 1 dia ada record. Ok, ni saya nak test drive dulu. Baik, kita bersambung semula setelah saya test drive lebih kurang dalam 3 km. Jadi sekarang kita cuba tengok lah apa data yang ada. So kita tengok cylinder nombor 1, test value 0, next test value dah jadi 2, previous. Kita tengok cylinder nombor 2, 0, next pun 0. Back, kita pergi cylinder nombor 3, cylinder nombor 3 pun 0, nombor 4, next, ok, pun 0 juga. So yang nombor 1 lah, misfiring cylinder nombor 1 ada penambahan lah. Tadi test value 1, lepas kita test drive lebih kurang dalam 3 km, dah ada 2. Jadi sekarang kita 1 ada masalah. Tapi sebelum ni saya scan nombor 3 punya cylinder, ada 5 value test dia.
Ada 5. Tapi lepas cuci kita test drive, saya ingat pun ada dalam 7 km. Semua sekali lebih kurang dalam 7 km. Baru silinder nombor 1 je lah yang keluar. Test value 2 saja. Okay, baik.